connection ataupun reception masalah, then you can always refer back to the recorded session. Mana tadi? Okay, this one. Okay. So kalau ada pertanyaan, just tanya saja ya. Okay, chat ataupun boleh dengan suara. Okay, so katakan kita ada kita nak buat satu kajian. Apa kajian dia? Kesan suhu pemanasan. Okay, terhadap kandungan jus. Okay, kandungan antioksidan jus nanas. Okay, so apa yang kita nak kaji? Faktor. Setiap kajian dia mesti ada faktor. Kajian yang tidak ada faktor dia cuma proses saja. Sebagai contoh, di kilang dia buat pempasturan, sebagai contohnya sebagai contoh 90 darjah Celsius. So semua jus nanas, semua jus nanas akan melalui pemanasan pada 90 darjah Celsius. So that is not a kajian, that is just a process. Okay, process for the production of pasteurized pineapple juice, for example. Okay, so it is just a process. Tetapi apabila kita jalankan kajian, maka kita perlu vary our factors. Okay, sama factor ataupun factors. Okay, iaitu kita perlu beza-bezakan. Okay, sebagai contoh, kalau dalam keadaan ini kita nak tentukan kesan suhu. Okay, kita nak tentukan kesan suhu. So maksud suhu tu kita perlu beza-bezakan. Okay, so apa dia punya faktor? Dia punya faktornya adalah suhu. So tapi kalau kita cuma ambil satu suhu saja, kita tidak akan dapat tentukan dia punya kesan. Okay, so apa yang kita buat? Kita akan beza-bezakan dia punya suhu. Okay, so ini apabila kita bezakan suhu, the variation of a factor is what we call as the treatment ataupun dia punya perlakuan. Okay, dia punya perlakuan. Okay, yeah, okay, so clear on the terms, okay, so that you can understand. Okay, so kita ada treatment, kita ada perlakuan. So sebagai contoh, kita dah ada jus, dia ada nanas, kita perah, kita dapat jus dia, and then kita bahagi kepada 3 kumpulan. Setiap satu kumpulan, okay, ini kita tak masuk replikasi lagi ya. Okay, so kita just cakap seolah-olah kita cuma buat satu replikasi saja. Okay, so kita ambil jus nanas tadi, maka kita bahagi pada 3. Kemudian yang pertama, kita subjek kepada panaskan untuk 80 darjah Celsius. Yang kedua, kita panaskan kepada 90 darjah Celsius. Yang ketiga, kita panaskan kepada 100 darjah Celsius. Okay, question is, okay, are we in control? Okay, adakah kita dalam mengawal perkara ni? Adakah kita yang memberi perlakuan tersebut? Okay, so jawapan dia adalah yeah. And then it is experimental. Okay, kalau jawapan dia yeah, then maksudnya it is an experimental study. Okay, so because itulah dia punya ciri-ciri dia, an experimental study. So because kita ada treatment, okay, kita ada perlakuan, treatment atau perlakuan, and kita yang apply that treatment. So contoh, the treatment in this example is the high heat and the temperature. So siapa yang apply that temperature, siapa yang berikan that temperature kepada jus nanas, that is kita lah. So that is why ini adalah contoh, ini adalah what you call as an experimental study. Okay, an experimental study because we are in control. Tapi ada juga, okay, apa yang kita namakan sebagai observational study. Okay, observational study. Okay, observational study adalah we are not in control. Okay, kita tiada kawalan. Okay. We only observe. So that is why it is called an observational study. Okay, that's why we call it as an
observational study. Okey, contoh. Apa contoh dia? Okey, katakan kita nak lihat kesan apa ni? Anemia terhadap katakan selera makan. Okay. So, bila kita nak lihat kesan anemia, maka kita apakah dia punya tujuan dia melihat kesan anemia. So maka kita perlu ada di kalangan katakan di kalangan katakan remaja. Okey. So apa yang kita perlu ada adalah remaja yang anemik. Okey, remaja plus anemia. Okay. And then kita juga perlu ada remaja untuk anemia. Okay. Dan only kita boleh compare dan kita boleh tentukan apakah kesan anemia terhadap selera makan di kalangan remaja. Okey. So soalan dia adalah adakah are we in control? Okey. Siapa yang beri yang apa itu hasilkan anemia? Okey, bukan kita. Because berbeza dengan suhu tadi, kita ada sampel dan kita beri perlakuan. Maksudnya kita beri haba tersebut. Tapi dalam case of anemia, okey, kita tidak boleh jadikan dia anemic because it is not ethical. Kan? Kita tak boleh starve ataupun laparkan remaja supaya sampai dia jadi anemic dan kita lihat buat kajian. That is not ethical. Okay, so apa yang kita buat adalah biasanya kita akan ambil satu sampel, beberapa puluh orang, and then kita akan tengok siapa yang ada anemia, siapa yang tidak ada anemia dan sebagainya. So yang ada anemia maka dia akan jadi satu kumpulan, tidak ada anemia akan jadi satu kumpulan. Okay. Adakah kita yang menyebabkan dia jadi anemic? Jawapan dia tidak. So kita cuma observe saja. So it is an observational study. Okay. So observational study, dia punya design of experiment, dia ada longitudinal, cross-sectional dan sebagainya. Okay. Yeah. Okay. Kebanyakannya sebagai contoh, observational tak banyak digunakan dalam yang melibatkan people's behavior sebagai contoh. Pemakanan, nutrition dan sebagainya. Okay, lebih kepada observational study. Okay, so tapi in food science, kebanyakannya maka kita akan buat menggunakan experimental study. Okay, experimental study. Okay, untuk kursus ini kita hanya akan membincangkan tentang experimental studies. Okay, so kita tidak akan membincangkan observational studies. Okay, so sebagai contoh yang ambil pemakanan. Okay, so kerap kali akan menggunakan observational studies. Okay. Okay, so ini adalah eksperimen ataupun kajian. Okay, eksperimen ataupun kajian. Okay, so kita lihat balik kita punya proforma. Okay, so berkebolehan untuk mengaplikasi HPK, mengaplikasi prinsip analisis statistik ke atas kajian eksperimental. Okay, so ini tadi maksudnya kajian eksperimental, bukan observational. Sebab dalam kursus ni kita only cover experimental studies. Okay, so you dah belajar, dah tahu bagaimana untuk menganalisis secara statistik. Okay, so dalam kursus ini kita nak bincang bagaimana kita nak aplikasikan dari sudut pandangan dari segi konteks sains makanan. Okay, dari segi konteks sains makanan. Kerana kebanyakan daripada you, boleh kita kebanyakan lah, all of you nanti akan buat tesis dan perlu untuk menjalankan analisis statistik. Okay. So ini yang you all akan gunakan lah. Okay, so kemudian itu yang pertama, berkebolehan untuk mengaplikasi prinsip analisis statistik
ke atas kajian eksperimental. Okey, kemudian yang kedua adalah HPK2, keupayaan untuk menganalisa hasil kajian berdasarkan analisis statistik. Okey, yang pertama tu you just buat saja. Okey, you buat analisis statistik. Okey, kemudian yang kedua is the interpretation. Okay, to analyze and interpret the outcome of your statistical analysis. Okay, okay. So ini dua adalah hasil pembelajaran khusus yang kita expect, okay, untuk you dapat capai lah. Okay. Okay, so let's go to dia punya pentaksiran. Okay. Okay, so ini adalah dia punya pentaksiran. Okay, so kalau you lihat di sini, dia punya pentaksiran dia adalah, okay, so it is kaedah penyampaian adalah kuliah dan juga amali. Okay, kemudian ujian pertengahan semester 40%, kemudian you akan ada pembentangan 40% dan juga laporan another 20%. Okay, so itu adalah dari segi pemarkhan. So 40 untuk mid-sem, 40 untuk presentation. Okay, kemudian lagi 20 untuk laporan. Okay, laporan Okay, dari segi perancangan. Okay, so ini adalah perancangan saja, ianya mungkin akan berubah dari masa ke semasa lah. Okay, bergantung. Okay, so sorry tak apa. Dia tak boleh bergerak lah. Okay, so ini yang maksimum good. Okay, so STKM 3521. Okay, so ini minggu. Okay, so ini lebih kurang Okay, saya mungkin akan adjust dari masa ke semasa. Okay, so apa yang kita akan bincangkan adalah, okay, kita cuma ada satu jam seminggu. Okay, so the first half, okay, is more about the knowledge itself. Okay, so basics of statistics. Okay, design of experiment for one factor experiments. Okay, and then design of experiments for more than one factor experiments. Okay, and then okay, DOE, bila kita kata DOE, reka bentuk maksudnya macam mana kita nak apply the treatment in the lab. Okay, so after applying the treatment, okay, then you will do your analysis. When you analyze, then you will generate data. So what are you going to do with the data? So these are the data analysis. Okay, and then after you have already got your data, okay, so how do you interpret? Okay, interpret your data. Okay, and then itu adalah data analysis, and then selepas itu, based on your interpretation, how do you discuss? Okay, how do you discuss? How you do your write-up? Okay, so itu adalah how to discuss. Okay, kemudian ini seterusnya adalah peperiksaan pertengahan semester. Okay. Okay, kemudian kita akan buat a few practices. Okay, so yang ini mungkin saya akan push upwards lah. Peperiksaan mungkin saya akan push downwards. Okay, supaya you boleh biasa. Okay, ada latihan sebelum you sit for your mid-sem exam. Okay. Okay, so practice 1 will be about randomization and replication. Okay. Practice 2, one factor experiment. Practice 3, more than one factor experiment. Okay, and then this will be followed by pembentangan. Kita ada 40%. Okay, so pembentangan. So basically pembentangan ini adalah pembentangan secara kumpulan. Okay, pembentangan secara kumpulan. You akan perlu buat perlu pilih the actual project, one of your
the team members punya actual projects. Okay, and then selepas itu you kena terangkan apa, jalankan statistical analysis dan sebagainya. Itu saya akan perincikan later. Okay. Okay. So tidak ada final ya. Okay, tidak ada final, cuma ada mid semester exam. Okay, ada apa soalan? Tak ada. Okay, semua clear. Okay, good. Okay. So kalau tidak ada, okay, let us go to our first lecture. Okay, so ini apa kita namakan sebagai okay, khususnya apa yang kita namakan sebagai design of experiment okay, ataupun reka bentuk eksperimen. Okay, design of experiment ataupun reka bentuk eksperimen. Okay, ini pun saya telah upload dalam iFolio, so boleh semak lah. Okay, so kenapa kita gunakan statistics? Okay, kenapa kita gunakan statistics? Kenapa statistics itu adalah penting, terutama dalam food science dan teknologi? Okay, so ini adalah disebabkan oleh, okay, sebagaimana you semua dah familiar, okay, food science and tech ni, okay, ianya adalah satu bidang yang pelbagai. Okay, it is an integrated, okay, and applied field. Okay, dalam food science kita ada you all sebagaimana you all semua dah belajar, you belajar food chemistry. Itu the chemical aspect of foods. You belajar food microbiology. Okay, the microbiological aspect of foods. Okay, and then you juga belajar processing, preservation, pengawetan makanan. Okay, analysis. Okay, so itu semuanya adalah yang lebih objektif. Apart from that, okay, selain daripada itu, you juga belajar yang more subjektif. Sebagai contoh, sensory evaluation. Kan? Sensory evaluation, it is more subjective. Kan? Jadi, food science ianya adalah very integrated. Kan? Okay, ianya very integrated. Okay. Dan seperkara lagi, ianya kita adalah dealing with biological samples. Okay, we are dealing with biological samples. So bila kita bermain dengan sampel biologi, ianya bermaksud ianya mempunyai kepelbagaian, darjah kepelbagaian yang lebih tinggi. Iaitu dia punya degree of heterogeneity dia adalah lebih tinggi. Okay, sebagai contoh kalau kita ambil kalau tengok you all semualah lebih kurang, okay, umur lebih kurang kan, okay, tetapi dari segi ketinggian berbeza-beza kan, dari segi ketinggian berbeza-beza walaupun umur lebih kurang sama kan. Okay, so itu menunjukkan sampel biologi ni dia tidak seragam. Berbeza dengan kalau kita dalam chemistry, kimia katakan. Kalau kita bermain dengan katakan silicon oxide. Okay, usually untuk eksperimen kita akan gunakan high purity, 99.99% of silicon oxide sebagai contohnya. Dan the heterogeneity adalah lebih rendah. Okay, dia punya variation in a certain sample. If you were to take one sample, then we can say with a certain extent of confidence that it is very homogeneous. Okay, whereas kalau dalam biology, okay, dalam food sebagai contohnya, okay, it is very heterogeneous. So the degree of heterogeneity is very high. Okay, jadi apa maksudnya? Okay, katakanlah saya ambil satu sampel. Okay, dan saya ukur dia punya, okay, saya ukur dia punya, kita ambil kandungan air katakan, moisture content. Okay, kita ambil dia punya, nak tentukan dia punya moisture content dia. Okay, so kalau saya ambil satu sampel, saya ukur moisture content, saya akan dapat satu value. Okay, so you ambil sampel, okay, masukkan dalam dia punya bekas, masuk dalam oven,
Okay, sampai berat tidak berubah, you keluarkan, you timbang balik, so you dapat dia punya moisture content. Okay, kalau saya buat 2 kali, okay, dengan sampel yang sama, okay, saya kemungkinan besar tidak akan dapat nilai yang sama. Walaupun kita ambil sampel yang sama, kaedah yang sama dan sebagainya, kita tidak akan dapat keputusan yang sama disebabkan sememangnya ianya tidak seragam. Kan? Itu adalah sifat dia. It is an inherent property of biological samples. Sama juga macam saya ambil buat contoh tadi. Kalau saya among all of you, saya pick dua orang, and then you punya jumlah ketinggian adalah sekian. Saya ambil lagi 2 orang, jumlah ketinggian akan berbeza walaupun dalam age group ataupun batch yang sama. Jadi kalau dengan tanpa apa-apa, everything is the same, tanpa ada apa-apa perlakuan, itu pun kita tidak akan dapat hasil yang sama. Maksudnya keputusan kita buat 2 kali, kita akan dapat 2 keputusan yang berbeza. Kan? So itu tanpa apa-apa perlakuan. So kalau kita berikan perlakuan, contohnya pemanasan pada suhu yang berbeza sebagai contohnya. So apabila kita analyze dan kita dapat keputusan yang berbeza. The question is, adakah that perbezaan itu disebabkan oleh perlakuan yang berbeza atau it is disebabkan oleh heterogeneity yang memang sedia ada dalam sampel tersebut. Remember, kalau tanpa treatment pun kita buat 2 kali test, kita akan dapat nilai yang berbeza. So bila kita applykan treatment, buat treatment pun kita akan dapat nilai yang berbeza. So the question is, apabila kita apply treatment, adakah perbezaan itu perbezaan disebabkan oleh treatment ataupun it is just disebabkan oleh the inherent heterogeneity of the samples. Kan? Sebab itulah kita perlu gunakan statistics. Sebab itu kita perlu gunakan statistics untuk menentukan sama ada, sebagai contoh dalam kes ini, contohnya adalah untuk menentukan sama ada perbezaan itu adalah sememangnya disebabkan oleh perlakuan yang berbeza ataupun perbezaan itu disebabkan oleh inherent heterogeneity of the samples. Disebabkan oleh ralat dan sebagainya. Itu yang kita namakan sebagai perbezaan yang ketara ataupun perbezaan yang signifikan. Kalau perbezaan itu adalah ketara, bermaksud we have up to a certain confidence level that those differences are due to the effect of the treatments, due to the different treatments. Then we can attribute, kita boleh kaitkan, observation ini, kita punya pemerhatian ini adalah disebabkan oleh perlakuan kita, iaitu suhu yang berbeza. Tetapi kalau kita lihat ianya berbeza dari segi numbers, tetapi ianya tidak, secara statistiknya ianya tidak signifikan. So kita boleh kata perbezaan itu, kita tidak boleh kata perbezaan itu adalah disebabkan oleh treatment. Tapi ianya sebenarnya adalah disebabkan oleh inherent heterogeneity in the samples ataupun ada error dan sebagainya. So sebab itulah kita kena guna statistics. Dan di dalam food science, because we are dealing with biological samples, then statistics becomes very, very important, up to the extent that dalam food science, if you do not do statistics, if you do not do the correct statistics, then basically we have nothing, even though you have lots and lots of data. So basically it doesn't mean anything. It doesn't mean anything. The data, basically they are just numbers. So how do we convert that numbers into information, into knowledge? So that
we need statistics. Okay, jadi sebab itu dalam food science, okay, statistics are very, very important. Okay. Okay, so what are the functions of a statistic? Okay, apakah fungsi statistik? Kenapa kita nak gunakan dia? Okay, first and foremost, okay, kita gunakan statistics untuk to digest data. Okay, digest data meaning that you want to convert the numbers into knowledge ataupun information. Okay, remember in the majority of cases, okay, apa yang you akan buat adalah apabila you masuk lab, do your experiment, analyze dan sebagainya, basically what you will get is numbers. Okay, basically what you will get are just numbers. Okay, so those numbers doesn't mean anything unless you are able to digest them and then convert the numbers into information. Okay. Okay, so sebagai contoh numbers ini, okay, we can extract information based on dia punya data characters. Okay, for example the distribution, okay, macam mana distribution itu, adakah ianya secara taburan normal ataupun bukan taburan normal dan sebagainya. Okay, and then juga dari segi accuracy, dari segi logic, dari segi trends, adakah ianya menaik, adakah ianya ada maksimum, adakah ianya ada minimum, all of those are the data characters lah. Okay, and then okay, kita akan dapat juga based on that, then kita akan dapat apakah maksud dia. Okay, kalau dia meningkat, apakah maksud dia, kalau dia menurun, okay, apakah maksud dia. Okay. So tinggi, rendah dan sebagainya. So ini kita namakan sebagai apa dia punya meaning dia. Meaning ni adalah apa yang kita boleh yang tersurat. Maksudnya yang kita boleh nampak dengan jelas. Okey, tetapi ada juga data-data yang mana kita perlukan ianya tidak straightforward. Okey, ini yang kita namakan sebagai inference. Okay, kita namakan sebagai inference. Sebagai contohnya, it is an indirect information. Okay, kalau ianya different, kalau dia ada relation dan sebagainya. So it is indirect information. Sebagai contoh, kalau kita ada proses. Kita ada proses and then kita boleh modelkan dia mengikut satu kaedah, itu kita panggil sebagai Langmuir model. Kan? Model Langmuir. So based on that model Langmuir tu, okay. Okey, sebagai contoh, okey, katakan kita, kita boleh gunakan modeling. Okey, model. Sebagai contohnya kita boleh gunakan, okey, the Langmuir model. Okey, model Langmuir, ini nama orang. Okey, so based on this, okey, bila kita gunakan Langmuir model ini, kita boleh fitkan dia, okay, and then kita tengok dia punya fitness of test, good of fit, okay, test, okay. Jadi itu semua kaedah statistik, dan apabila dia okay, dan kita boleh kata bahawasanya dan dia punya tindak balas, okay, adalah berdasarkan, contohnya, okey, berdasarkan satu penjerapan satu lapisan. Okey. So, apabila dia memenuhi model Langmuir. Okey, ini sebagai contoh inference. Okey, yang meaning tadi dia straightforward, tinggi, rendah dan sebagainya. Tapi inference ini you have to dig deeper. Okay, because it is, kita namakan sebagai tersirat. Okay, it is not tersurat. Okay, it is tersirat. Maksudnya it is indirect. Okay, so that is the inference yang kita buat. Okay, so all of those are possible apabila kita ada statistics. Okay. Okay, so untuk kita gunakan statistics, okay, so maka kita perlu okay, kita perlu tahu apakah dia punya nature of the statistics. Okay, okay, nature dia adalah it is not based on exact facts. Okay, because there's no information.
Okay, we do not know the facts. Okay, and then because of that, how do we go to the next step? Kita assume. Okay, kita assume. Sebagai contoh, dia punya population mean. Okay, katakan kita kembali kepada kita punya contoh nenas tadi. Okay, 52 saya rasa ni slide yang terakhir. Okay. Okay, sebagai contohnya, katakan kita nak buat ini, kesan suhu terhadap nenas, suhu pemanasan terhadap kandungan antioksigen nenas. Okay, so, okay. Okay, tujuan kita adalah kita nak tentukan, katakan kita nak tentukan dia punya, dia punya berat purata nenas. Okay, kita nak tentukan berat purata nenas. Okay. Apa yang kita lakukan, okay, katakan saya nak tentukan berat purata pelajar STKM 3521. Okay, so apa yang saya kena buat? Saya kena dapatkan berapa berat all of you. Okay, and then lepas tu campurkan, jumlahkan, and then bahagi dengan bilangan pelajar. Okay, bilangan pelajar dalam STKM 3521. Dan saya akan dapat satu number. So that number represents the population. That is pelajar STKM 3521. Kan? Okay, so itu adalah apa yang kita namakan sebagai population mean. Okay, kita namakan sebagai population mean. Okay, population mean. Okay, ini adalah exact. Okay, ianya adalah fakta. Okay, sebab you ambil semua ahli, campurkan berat dia and then bahagi dengan bilangan ahli. So ini adalah tepat. Okay, population mean. Okay, tetapi kalau dalam kes nenas, katakan saya nak tentukan dia punya berat purata nenas. Okay, so apa yang kita boleh buat? Adik, boleh tak kita nak ukur semua biji nenas, semua nenas dalam dunia ni? Macam mana kita buat untuk tentukan berat pelajar STKM 3521? Okay, jawapannya tidak boleh. Okay, it is impossible. Sebab once you dah habis measure a certain batch, then there are new nenas, okay, yang mana telah masak dan boleh dipetik sebagai contoh. So it is never ending. Okay, so basically kita tidak akan tahu. Kita tak boleh kira semua berat nenas and then bahagi dengan bilangan nenas. Okay, it doesn't work. Okay, so apa yang biasanya kita akan buat adalah kita akan ambil sampel. Kita akan buat sampling. Okay, so kita akan ambil biasanya tiga sampel. Itu yang kita namakan sebagai 3 replikasi. 3 wakil. Ambil 3 wakil, kemudian tentukan dia punya berat. Okay, selepas kita tentukan dia punya berat, dan kita jumlahkan, kita bagi 3 dan kita kata ianya adalah that is the average. Okay, tapi kita punya claim apa? Kita punya claim bahawasanya ini adalah berat purata untuk semua nenas. Kan? Kita tak claim ini adalah berat purata untuk 3 nenas ini sahaja, tidak. So meaning that anybody, okay, yang mana dia akan ambil nenas, dia akan measure dia punya berat purata dia, maka dia akan dapat sama dengan kita punya ataupun dekat dengan kita punya berat purata tadi. Okay, kan? So that is the nature of statistics. It is really impossible for us to gunakan exact facts, okay, because there is no information. So usually kita akan take samples, okay, with the assumption that those samples represents the population. Okay, if you were to take three pineapples and then measure the weight and then average it out,
Okay, so what we are claiming is that average number is representing the whole population of nenas. To the point that bila kita ambil satu biji nenas, okay, kita ambil beberapa biji nenas, kita averagekan dia, kita akan dapat nilai berat purata yang lebih kurang sama dengan apa yang kita kira tadi. Okay, so it is based on assumption. Sebagai contohnya adalah population follows a normal distribution. Okay, and then conclusion juga is based on probability. Okay, okay, sebab kita akan gunakan confidence interval. Okay, so apabila kita menjalankan, okay, kita akan go through nanti, kita ada null hypothesis, okay, dan juga kita akan ada dia punya alternate hypothesis. Okay, so bila kita jalankan ujian, so kita akan ada, that is the null hypothesis. Okay, okay, yang mana, okay, no differences between means. Means adalah purata, ya. Whereas dia punya alternate hypothesis adalah, okay, at least, okay, a pair of means are significantly different. Okay, so apabila kita jalankan eksperimen, kita akan lihat kita ada dua hipotesis. Satu, no difference. Yang kedua adalah at least a pair adalah significantly different. Okay, okay, so yang ini juga adalah berdasarkan kepada probability, kemungkinan. Sebab itu, okay, dalam food science biasa kita akan ambil 95% confidence interval. Okay, so ini adalah dalam food science. Disebabkan kita adalah bermain dengan sampel yang agak heterogeneous. Okay, untuk contohnya macam bidang-bidang yang bermain dengan sampel yang lebih homogeneous, biasa dia akan ambil a confidence interval of 99%. So meaning that 99% of the time they are correct. Okay, whereas in our case, usually in food science, because we take 95%, so 95% of the time we are correct. Okay, tapi mesti ke kita betul? Tidak semestinya. Disebabkan kita ada 1% yang kita tidak ada jaminan. Okey, boleh tak kita dapatkan 100%? Oh, sorry. 100%? Boleh. Situation, yes, boleh. Contohnya macam saya nak kira you punya berat average tadi lah. Okay, so saya ambil semua and then saya kira dia punya average. Then that is exact, that is a fact. Okay, tetapi bila kita tidak buat macam tu, then it is based on probability. Okay, it is based on probability. Okay. Okay, so masa telah tamat. Okay, so kita berhenti di sini dulu. Ada apa-apa soalan? Tak ada, ya? Okay, so kalau tidak ada, kita berhenti dulu di sini. Kita sambung pada minggu hadapan insyaAllah. Guna link yang sama, ya. Okay, Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Terima kasih. Terima kasih, Doktor.